Okay guys, saya beli ni. Dalam di dalam 249 juga harga dia. 249 simpanan ni. Ini ialah external hard disk brand Toshiba. Mula nak beli tu sikit 255. Eh bukan 255, 260 lebih lah. Dengan Western Digital 279 lah, mahal lah. Ambil Toshiba lah, saya ambil 2 tera je kot. 2 tera. Tapi dalam Shopee ada tengok harga 79 orang jual Toshiba something lah. Tak tahulah, macam tak confident pula nak beli. Tapi tak apalah, saya beli yang ni. Yang ni dalam 249. Nice lah, nice price. So kita buka ni 249. Boleh lah, taklah mahal sangat. Kalau yang 79 tu dekat Shopee macam tak confident saya tengok. Tahu kena scan apa. 2 tera kot 79. Betulkah harga tu sekarang ni? Lama tak beli bahan komputer. Ni beli sebab storage makin lama makin penuh lah. Kena buat something lah. Dah tak dapat dah, kena beli juga. Eh jap, kita tengok kotak lah ni. Something kita ni backup software pun dah. Yang ni 3 tahun waranti ni. Beli dekat 1TJ, CompuWare 1TJ. Selalulah beli dekat sini. Memang survey-survey tempat lain, sini juga paling murah. Recommended lah 1TJ Kuching. So ini USB 3 kan. Baik tulis dah. Mana tadi saya tengok. Supposed to be USB 3 lah. USB 3.2 portable hard disk 2 tera. Bukan SSD lah, tapi should be okay lah. SSD pun mahal gila. Kalau untuk storage built in untuk OS ke apa ke, boleh lah SSD ni untuk storage ni. So manual, ada beli kabel ni USB. Okay. Saya dah ada storage Western Digital 1, Seagate 1, warna hitam dan warna biru. Jadi sekarang ni saya ambil warna merah lah. Ambil warna merah kali ni. Okay, ni letak tepi. Okay, ni dah. Okay. Eh, lengkap. Oh, just nice. Wah, say. Masih bah kecil lah. Kompengan external hard disk ni sikit. Oh, lebih kurang jugalah saiz. Lebih kurang. Yang ni Western Digital, tebal lah Western Digital. Lebih kurang lah saiz. Ini 1 tera. Tidak 1 tera. Yang ni ambil 2 tera lah. Halang-halang ambil 2 tera. Storage boleh lah. Clear some space. Ni apa ni, macam mana nak buka ni? Come on. Pasal pula dia macam ni. Okay, dah pergi kabel standard lah kabel ni. Semua external hard disk dia ada macam ni. Masuk sini. Kabel standard. So, kita cubalah eh. Kita test. Jom kita tengok, kita test. Jom pergi ke PC. Yo, kita test. So guys, tengok hard disk penuh dah ni. So kita masuk dah ni. Test external. Oh. Okay, dah ada detect lah. Dah. Okay, Toshiba external. Okay, tu dia. Okay, tu dia. Ha, sudah detect. Betul kan? Betul. 1.8 terabyte. Okay, nice. Okay, that's all. Thank you.